Okey, hari ni Abang K ada satu delivery. Kita nak deliver sebuah Ford Mustang 2.3 EcoBoost. So kereta ni 2019. So kita import masuk. So kereta ni facelift lah. Kalau korang kalau tengok kereta ni, dia datang dengan 19 inci sport rim. So dia akan ada dengan apa nama? Hood dia akan ada macam ventilator kat situ. So kereta ni actually memang facelift lah. Macam mana nak beza kan antara facelift dan tak facelift ni, kita boleh tengok dekat meter dia lah. Okay, jom. Okay, bersama Abang K hari ni, kita punya owner kereta kita, bos kita ni. So nak tanya apa pengalaman bos lah. Bos, macam mana pengalaman beli online dengan Ras Niaga ni? Kalau kata online dengan Ras Niaga, saya sangat-sangat hargailah segala bantuan diorang. Saya sebenarnya cakap dengan diorang, saya nak spek-spek macam ni. Haji carikanlah, Ras Niaga carikan daripada A sampai Z, sampailah kereta ni keluar sekarang. Saya tengok A, bila sampai dekat saya dah A++ dah. So, sangat puas hati lah. Okay. Sangat puas hati. Okay, terima kasih kepada bos kita kerana kereta ni dah selamat register, dah hari ni kita nak deliver dah. Okey, kepada semua yang menonton video ni, yang berminat nak order kereta, boleh call Ras Niaga, boleh call saya, boleh call Ras Niaga untuk order kereta. Okey, terima kasih. Bye.